Ba,
Terus salam, deh.
Ar Rubyang Rew Hen Rew Rubyang Hendai Hendai Rubyang Nyau Hen Nyau Rubyang Ini bala ra express bar wan khar ra ondu Bisa sino Bisa Hak si Jaiyo Har rupu Khar kuno mati Mahe Mahe Khar tu na de ko sila ra air fresh Kalar Kusna bale ko ar ko jamika ไอ้เนี่ยตะปาสุเลมะครับกูเปิดเลยครับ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 คร
Tolak kampung yang kau ini. Tolak dia, labar rusak, sedang. Nak komen, komen, nak berkorban. Praktik belum, kau sering. Undang ini kelompok PK. Undang ini. Kau sudah memang. Mari kita semua. Tolak seluruh. Mari kita berpasangan. Asmi. Tolak. Tidak apa-apa. Udah ada nombor. Mana penjawab? Baiklah. Mana dapat dikelar penjawab di tempat sosong. Selang-selang pelang. Pelang-pelang-pelang bakal pelang. Yang jawab yang mesti menurut arah itu. Sikit mesti menurut. Mereka mentau lupin sama. Tuh. Mereka lupa mesti mau ke nerut. Kadang dia hadu tulap si menai. Ketaruh tu banyak menit tulap ilmu. Si pojar. Kepala si mulai. Hadu si pojar kena ketulap besar memang. Tahu penjawab yang ini? Pula siapa pun tiap berdoa ni, pula. Wei, ar, lai, sau. Tengok pula nak kumpul ya. Wei, ar, lai, sau. Wei, ar, lai, sau. Siajar ar supaya lai sau. One, two, three, four. Rosulullah sudah menular. Wei, ar, lai, sau. Mana menjawab ini? Buat cermat mana menjawab? Senodon, pegang korban. Asap krim. Ini itu. Dengan diwai arlai salam mereka penai. Berdei. Berdei penis-nis kuat. Tak pula rujan pula dengan. Ligir. Iwai. Iwai Rubiang. Ar. Ar Rubiang. Lai. Lai Rubiang. Sau. Sau Rubiang. Lak jawab ini, Pak. Pak, yang senang. Tidak yang senang. Nah, tunjuk. Tahan meriang. Kau semua ini, lain. Janji. Dan kan setelah itu, tidak boleh tumrah. Kasih kau air, pras itu air, kepala duit. Kau belum. Elmuai simtang, wei, simuai mah. Rak silang, rak abis terus silang. Toh, petnya rumah yang mesti petnya. Asli tu, toh. Buat berat kan silang, jaba. Umur siapnya pelabur, buat berat sikit dengan rumah apa? Toh. Pak yang mau ini ada yang last nak tanya ke pras ini. Last nak tanya ke pras ini. Pelang kesemen. Sama saya tinggal ke pras semua. Pelang toh. Lepas itu dia mana ini? Wei, pra, dai. Toh. Lepas itu mana? Mana cabi ni? Wei. Mana ni? Pra, dai. Wei, pra, dai. One, eight, nine. Wait,
Lalu bersiap. Apa yang dia? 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 Ap